Hai. So sugar glider ni kalau kita salah pegang dia, sama ada dia boleh cedera ataupun kita pun boleh cedera. So video ni saya nak share cara-cara korang nak pegang sugar glider korang. So jangan lupa subscribe, like and comment. So kalau boleh, time korang nak ambil sugar glider korang keluar daripada sangkar ataupun keluar daripada pouch, try adjustkan badan dorang supaya korang boleh ambil dia daripada belakang, so korang tak kena gigit. And jari telunjuk korang dan jari ibu jari korang perlu pegang bahagian kepala dan bahu. So korang boleh pegang macam ni, jari telunjuk dekat kepala atas and ibu jari dekat dagu. Cara ni selalunya orang pegang nak bagi makan ubat ataupun potong kuku. So korang boleh practice sebenarnya cara-cara pegang sugar glider ni. Make sure korang tak pegang dengan kasar. Sebenarnya cara saya pegang ni, saya tak menggunakan apa-apa tenaga pun. Saya tak menggunakan apa-apa force. And kalau sugar glider korang umur 2 bulan ke 4 bulan, sugar glider korang akan rasa selamat sikit kalau kita buat dia macam ni. Kita tutup dia macam pouch. And kalau sugar glider korang still crabbing lagi, try rapatkan tangan korang, ketatkan sikit tapi jangan picit dia. Kalau korang buat cara tu, kalau korang rapatkan sikit tangan korang time sugar glider korang crabbing, kalau korang rapatkan tangan korang tu, sugar glider korang boleh rasa selamat macam ada dalam pouch, so dia boleh stop crabbing. And look, kalau korang nak masukkan dia balik dalam pouch, korang boleh pegang dia macam ni, tapi jangan picit dia. And sebelum kita zip pouch, make sure selamat, ekor dia tak ada dekat zip and kita boleh zip slow-slow. Sama juga kalau kita nak buka pouch, make sure sugar dia ada kat bawah and tak ada ekor dia. So macam tadi, kalau boleh kita ambil dia daripada belakang, so sugar dia kita tak gigit. So kalau sugar dia korang crabbing sangat, korang boleh pegang dia macam ni and korang terus tutup tangan korang macam pouch tu. Kalau dia still crabbing, try ketatkan lagi tangan korang supaya dia rasa selesa. So kalau korang stay dalam 5 minit, dia dah selesa, korang boleh rasa-rasa, korang boleh usap-usap dia. Cara ni pun dia boleh kenal bau. And kalau sugar dia korang macam terlepas ke bawah macam ni, yang ikut cara tadi, pegang bahagian bahu dia and support bahagian kepala dan dagu dia, so kita boleh control dia. Make sure korang jangan pegang dia kuat-kuat. Tak payah gunakan tenaga pun tak apa, korang dah boleh pegang dah sebenarnya. Sebab sugar dia ni sangat kecil dan sangat ringan, so tak perlu pegang kuat-kuat sebab boleh cederakan sugar glider kita. So satu lagi cara korang boleh practice ialah dengan cara ni. Bagi dia jalan antara tangan korang, so dia biasa dengan tangan korang, dia tahu tangan korang boleh jalan-jalan. Korang boleh practice ni setiap hari.
So untuk bagi semangat owner-owner dekat luar sana, kalau korang dah biasa pegang sugar grader korang, korang boleh train sugar grader korang. Training yang paling berbaloi sekali bagi saya ialah potty training ni. So kalau dia dah biasa pegang kalau kita dah biasa pegang sugar grader kita dengan cara yang selamat, kita boleh potty train dia dengan cara yang selamat. Dia pun selesa dekat tangan kita. Selalunya sugar glider macam kita juga selalu buang air masa kita bangun tidur. So everyday sebelum saya bagi makan Robin ataupun sebelum saya letak dia dalam bonding pouch, saya akan potty train dia dulu macam ni. So dia boleh kurang berak dan kencing dalam pouch tu, so pouch tu bersih. And kalau kita tengah main dengan dia pun kita boleh kurang kena berak dan kencing. So sebenarnya sugar glider ni berak banyak juga, bukan seketul dua ketul je. So every session ni maybe take to 10 minit sebab sebenarnya sugar glider pun makan banyak dan berak banyak juga. Kalau sugar glider korang dah biasa buat ni daripada kecil, sugar glider korang dah tahu dah kalau korang pegang ada tray tu dekat bawah, maknanya dia kena berak. Maknanya dia dah familiar dengan cara ni, so dia dah tahu dah dia kena buat apa waktu ni. And kalau korang rasa lama sangat, selalunya kalau putty training ni selalunya dia akan ending dengan kencing. So kalau korang rasa macam lama sangat, korang boleh usap-usap. Korang boleh guna tisu basah ataupun tisu biasa pun boleh. Macam Robin dia takut sikit dengan tisu sebab tisu tu lagi besar pada dia. So saya guna cotton bud. Make sure time korang usap-usap ni, korang tak usap kuat-kuat. Just sentuh-sentuh sikit. Just untuk stimulate dia punya rasa nak kencing tu. So kalau korang berjaya jinakkan sugar glider korang, tengok video-video lama saya pasal cara-cara jinakkan sugar glider, insyaAllah boleh buat potty training ni. And kalau korang berjaya tengok result pertama dia, saya yakin korang mesti rasa puas. Selain pada potty training ni pun, korang senang nak potong kuku sugar glider korang kalau korang dah biasa pegang sugar glider korang. Sebab potong kuku ni sebenarnya adalah satu kepuasan. Sebab bila kita main dengan dia, kuku dia tak cucuk kita punya kulit. So kalau korang suka video ni, please like. And kalau korang belum subscribe lagi channel ni, please subscribe.